Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad khatamin anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan, mengerjakan apa sahaja yang diperintah disuruh oleh Allah dan menjauhi daripada segala yang ditegah. Mudah-mudahan kita sentiasa berada dalam rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa taala di dunia maupun di akhirat. Pada pagi yang mulia ini, pagi Aidil Fitri yang indah ini, saya akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Hakikat Kemenangan. Sidang Aidil Fitri yang rahmati Allah sekalian, saya ingin berpesan kepada seluruh umat Islam untuk terus istiqamah memenuhkan masjid bagi mendirikan solat secara berjemaah sebagaimana kita tunai jemaah di waktu bulan Ramadan. Terus berpesan supaya melakukan kebaikan, mencegah kemungkaran, serta saya juga tidak akan menyelitkan sedikit pesanan kepada seluruh umat Islam untuk mengenangkan nasib umat Islam yang ada di Palestin menjadi mangsa kekejaman Israel la'natullah alaihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka kesabaran, kemenangan dan kebahagiaan di tanah air mereka sendiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, marilah kita awali pagi yang mulia ini dengan sama-sama kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya atas segala nikmat kurniaan Allah. Lebih-lebih lagi setelah sebulan kita bermujahadah, berusaha dalam bulan Ramadan, semenjak maghrib semalam kita bertakbir membesarkan Allah Subhanahu wa taala, tanda kemenangan kita. Pagi ini pula kita direzeki pula untuk menyambut Aidil Fitri dalam suasana yang sangat tenang, indah dan bahagia. Kita telah selesai mendirikan solat sunat Aidil Fitri sebentar tadi. Semua umat Islam tanpa mengira pangkat dan kedudukan yang dipegang bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan betapa hinanya manusia yang sebenarnya tidak memiliki apa-apa pun suatu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, sungguhnya hari raya tidak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersenda, bergurau dan bergembira semata-mata, akan tetapi disyariatkan untuk kita bertakbir, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan ketaatan kepadanya dan memperbanyakkan istighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih lagi kita ditimpa kemarau ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan turun kepada kita hujan yang lebat insya-Allah. Bersyukurlah sebenarnya mengerjakan ibadat puasa pada sebulan Ramadan dengan puasanya dan qiyamul lail, serta mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berzakat, bersedekah dan mendirikan solat. Dan ketahuilah
bahawa orang yang menang dan bahagia itu bukanlah orang yang berpulang menyambut hari raya, memakai pakaian yang baru, atau menikmati makanan-makanan yang elok. Akan tetapi seorang yang menang itu dikatakan bahagia apabila Allah Subhanahu wa taala terima puasa dan sembahyangnya, serta Allah Subhanahu wa taala menghapuskan segala dosanya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ramadan yang berlalu dah pergi meninggalkan kita dengan semangat dan motivasi untuk meneruskan amal ibadat dalam rangka menjadi hamba-Nya yang bertakwa. Kita tidak mahu tergolong dalam kalangan orang yang berdoa, yang didoakan oleh Jibril alaihissalam sebagai golongan yang malang, yang hina, yang rugi. Sebagaimana pada hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menaik mimbar, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, amin, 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 sebanyak 3 kali. Baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya, sahabat tanya Rasulullah, wahai Rasulullah, apabila engkau menaik mimbar, engkau telah berkata amin, amin, amin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Jibril alaihissalam telah datang kepadaku. Lalu Jibril ini berkata, barang siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tetapi tidak diampunkan baginya, maka dia akan dimasukkan dalam neraka serta dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah wahai Muhammad, amin. Maka aku, yakni Nabi Muhammad, kata amin. Dan barang siapa yang ada dengan kedua ibu bapa yang tua tetapi tidak melakukan kebaikan kepada mereka, kemudian dia meninggal, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka serta dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah wahai Muhammad, amin. Maka aku, yang Nabi Muhammad, kata amin. Dan barang siapa yang disebut kepadanya dan dia tidak bersalawat kepadaku, maka dia akan dijauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah wahai Muhammad, amin. Maka aku kata amin. Maka orang yang masuk bulan Ramadan tak dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala, mereka itu sangat rugi dan kena doa oleh Jibril dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah sebulan yang berlalu, kita berusaha melakukan amal soleh, maka hendaklah kita memperbanyakkan doa supaya Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal kebajikan kita dan menjadikan pemberat kepada timbangan kita di akhirat nanti. Tentang hal doa ini, ulama salafus salih mereka selalu berdoa selepas pada bulan Ramadan supaya Allah SWT terima puasa mereka dan amal ibadat mereka yang ada pada bulan Ramadan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ketahuilah bahawa sesungguhnya hari raya peluang terbaik untuk kita membaiki hubungan sesama kita. Jika sebelum ini kita sering bertelagah atau berselisih, berbalah dalam banyak perkara, maka hari ini merupakan detik terbaik untuk kita menjernihkan kembali kekuatan yang ada. Kita sesama bina semula kekuatan umat Islam dengan membentukkan kesatuan dan kesepahaman. Tinggallah budaya caci mencaci, tuduh menuduh sesama umat Islam. Kita sudah pun berada di akhir zaman. Bukankah kita umat Islam berkeyakinan bahawa kita menyembah Allah Subhanahu wa taala yang satu? Maka untuk apa kita terus bertelagah, berbalah dan bermusuhan sesama umat Islam? Hakikatnya kita semua bersaudara. Terkadang dipecahkan oleh hal-hal yang sangat lekeh, sangat remeh, namun bawa kepada kesan yang berpanjangan. Maka usahalah memperbaiki hubungan sesama umat Islam, atau kita berusaha menjadi pendamai kepada umat Islam yang berselisih, yang berbalah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Maksudnya, sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Damaikanlah antara dua saudara kamu yang bertelikah, yang berbalah itu, dan bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kamu dapat rahmat. Kuncinya
kita hendaklah menjaga lisan. Kuncinya untuk supaya tak mudah berbala, kita hendaklah menjaga lidah daripada menyakiti orang lain. Kerana hakikatnya kita juga tidak suka disakiti, sama ada dengan lisan maupun dengan perbuatan. Hari raya ini pula kita akan saling berkunjung antara satu sama lain, menziarahi di antara satu sama lain. Maka jagalah lisan, jagalah lidah, penglihatan, mata dan perbuatan. Jangan pula kita melakukan sesuatu yang boleh menyakiti hati orang lain dengan lisan kita, sekadar gurau ataupun untuk membuat konten dalam YouTube sebagainya. Inilah larangan yang terkandung dalam Al-Quran sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Maksudnya, dan orang-orang yang mengganggu serta menyakiti orang lelaki dan yang beriman dan orang-orang perempuan yang beriman dengan perkataan atau perbuatan yang tidak tepat dengan sesuatu kesalahan yang dilakukannya, maka sesungguhnya mereka telah memikul kesalahan, menuduh secara dusta dan berbuat dosa yang amat nyata. Allahu Akbar, walillahil hamd. Saya juga ingin mengingatkan semua umat Islam untuk sentiasa memelihara keaiban sendiri dan keaiban orang lain. Menutup keaiban orang lain, menjauhi daripada bercampur dan bebas antara laki-laki dan perempuan yang bukan mahram. Juga sentiasa memelihara pandangan sama ada lelaki maupun perempuan, sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nur, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirun bima yasna'un. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka daripada memandang tengok benda yang haram dan melari kehormatan mereka. Yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saya juga ingin berpesankan diri sendiri dan sedang Aidilfitri semua, dalam suasana kegembiraan menyambut Aidilfitri, janganlah pula kita leka menunaikan kewajipan yang telah dituntut ke atas kita, terutama semaya fardu 5 waktu. Untuk akhirnya, saya betul ingin mengingatkan saudara sekalian untuk kita berusaha melaksanakan puasa sunat 6 hari di bulan Syawal, kerana fadilatnya yang amat besar sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, man shama ramadhana thumma atba'ahu 6 min Syawal kana kasiyamid dahr. Maksudnya, barang siapa berpuasa Ramadan dan diikuti dengan pula sunat, puasa sunat 6 hari pada bulan Syawal, menyamai seperti berpuasa sepanjang tahun. Sebagai penutup, saya ingin merumuskan khutbah pada hari ini. Apa yang kita dapat, yang pertama, sebenar-benar kemenangan dan kebahagiaan menyambut Aidilfitri ialah apabila segala amal ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, kita hendaklah menjaga lisan, jaga lidah, jaga mata dan perbuatan agar tidak menyakiti orang lain, sebagaimana kita juga tidak suka disakiti. Justru marilah kita sama-sama bermuhasabah dan berterusan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala tegahannya, bukan hanya di bulan Ramadan saja, bahkan seterusnya sampai bila-bila, hingga sampai masa kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam kubur. Barakallahu li lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.